Kementerian Luar meminta rakyat Malaysia tidak mengambil kesempatan memanipulasi undang-undang imigresen dengan menetap di negara asing bagi tempoh lebih lama. Tindakan ini menyebabkan kesukaran kepada rakyat Malaysia lain yang berhasrat untuk melancong, belajar, bekerja atau menetap di negara tersebut secara sah. Jelas timbalan menterinya, Datuk Marzuki Yahya, rakyat Malaysia dinasihati sentiasa mematuhi peraturan dan undang-undang termasuk tidak menyalahgunakan kemudahan diberi. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Persiangan Arthur Joseph Kurup di Dewan Rakyat yang meminta statistik warga Malaysia yang telah menjadi pelarian di negara asing. Atas sebab keselamatan dan privasi, negara berkaitan tidak akan mendedahkan identiti, latar belakang dan statistik permohonan suaka yang diterima. Isu pelarian atau permohonan suaka merupakan isu kompleks dan melibatkan undang-undang negara terbabit serta konvensyen antarabangsa.